Okay, hi. Assalamualaikum. Right? Okay, cikgu dekat atas board ni. Malam ni cikgu akan share 3 tip proven untuk jual produk mahal dekat Zoom secara live. So, kita jumpa malam ni. View sikit kat belakang ni tengah dekat Lake Town, Bukit Merah Lake Town Resort. Okay. So, jangan lupa malam ni kita jumpa. Bye. Assalamualaikum.